Untuk perkembangan berita setempat dari Sabah pula, kita bersama dengan Farizi Murinding di RTM Kota Kinabalu. Farizi, silakan. Terima kasih Redwin di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Polis Sabah menasihatkan para nelayan di negeri ini agar sentiasa peka dan melaporkan sebarang aktiviti yang mencurigakan di kawasan perairan negara. Dalam masa sama para nelayan juga disaran agar kapal atau bot mereka dilengkapi dengan sistem komunikasi yang mudah dihubungi dan dikesan pasukan keselamatan khususnya SCOM jika berlaku sebarang kejadian yang tidak diingini. Saya menyeru kepada semua para nelayan. Mereka ada sistem komunikasi yang telah diputuskan dengan persatuan-persatuan nelayan iaitu menggunakan channel 16 tu bagi berhubung dengan SCOM dan juga pengkalan-pengkalan uh, uh, pasukan keselamatan. Jadi kalau mereka enggan ataupun tidak bekerjasama dalam menyediakan uh, apa, sistem komunikasi di bot-bot mereka, maka sukar saya kata untuk kita membantu dengan cepat. Beliau ditemui media selepas merasmikan penutupan program latihan Fighting and Build-Up Areas FIBOA Siri 3 2016 di Padang Pulapol, Kota Kinabalu. Seramai 65 pegawai kanan, polis dan anggota pangkat rendah daripada pelbagai jabatan cawangan dan bahagian ibu pejabat polis kontingen IPK Sabah menyertai latihan yang berlangsung selama 15 hari itu. Latihan itu antara lain bertujuan memastikan semua pegawai terbabit berada pada tahap kesihatan terbaik serta siap sedia menghadapi dan menangani apa juga ancaman dan situasi cemas. Golongan jurutera tradisi Sarawak memanfaatkan sumber sedia ada di negeri ini dengan mengaplikasi pengetahuan saintifik untuk memacu pembangunan negeri seiring pembangunan negara bagi tempo jangka pendek dan jangka panjang tanpa meminggirkan prinsip-prinsip kelestarian alam sekitar. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Haji Aman memberitahu peranan jurutera melalui Institut Kejuruteraan Malaysia IEM telah banyak membuat pembaharuan terhadap kemajuan Sabah termasuk membantu dalam proses penyampaian maklumat dengan cekap. Ini termasuk jalan penyelesaian masalah secara lebih berkesan, memperbaiki sistem penyampaian kerajaan melalui penyaluran idea serta input mengenai isu-isu pembangunan di Sabah. Datuk Musa berucap merasmikan Majlis Makan Malam Ulang Tahun ke-40 Institut Kejuruteraan Malaysia IEM di Kota Kinabalu. Teks ucapannya dibacakan Menteri Tugas-Tugas Khas Datuk Tio Cikang mengenai peruntukan besar kerajaan persekutuan bagi membangunkan prasarana berimpak tinggi di Sabah seperti projek Luburaya Pen Borneo, industri minyak dan gas. Beliau berharap agar lebih ramai jurutera tempatan Sabah diberi peluang untuk menyertainya. Beliau juga mengharapkan agar IEM Sabah memainkan peranannya dalam memaksimumkan keupayaan kejaya kejuruteraan seiring dengan dasar dan perancangan pembangunan oleh kerajaan negeri dan persekutuan. Sikap terlalu memilih pekerjaan selain tidak sanggup bekerja di sektor 3D iaitu sektor sukar, kotor dan bahaya antara punca utama golongan graduan gagal mendapat pekerjaan. Menteri Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat, Datuk Seringan Gobat berkata, tren berkenaan merupakan antara penyebab utama terhadap peningkatan kadar pengangguran graduan lepasan institut pengajian tinggi di negeri ini saban tahun. Mengambil contoh sektor peladangan dan pertanian, Datuk Siringan berkata, kedua-dua sektor berkenaan sentiasa memerlukan dan menawarkan peluang pekerjaan namun pandangan negatif bahawa pekerjaan di sektor berkenaan kotor dan sukar menyebabkan ianya tidak menjadi pilihan. Kita haraplah supaya uh, uh, pemikiran, perasaan dan keinginan itu semakin uh, tidak menunjul lagi supaya kekosongan kosongan pekerjaan di di bahagian swasta ini terutama sekali perladangan orang kita tidak um, memilih lagi supaya um, supaya kebergantungan pekerja pekerja asing itu dapat di, dikurangkan. Beliau di temui media selepas meraspikan Expo Pekerjaan Sabah anjuran Kementerian Pembangunan Sumber dan Teknologi Maklumat di Kota Kinabalu. Expo ini antara lain bertujuan memberi peluang kepada pencari pekerjaan untuk berinteraksi secara terbuka dengan majikan menyebarkan maklumat berkaitan peluang-peluang pekerjaan serta menyebar luas peranan Kementerian Pembangunan Sumber dan Kemajuan Teknologi Maklumat ekspo berkenaan disertai 40 pempamer dari agensi kerajaan swasta institut kemahiran dan usahawan Walaupun ia sekadar kereta mainan, namun para peminat hobi ini sanggup berbelanja besar untuk mencapai impian mereka. Selain itu, para penggemar hobi ini juga mampu bertukar-tukar idea untuk menghasilkan rekaan kereta yang menarik dan unik menerusi program Perimpunan Pengumpul Kereta Hot Wheels di kota Kinabalu. perasmian program ini disempurnakan Mayor Bandaraya Kota Kinabalu Datu Yo Bun Hai. Menurutnya, aktiviti sumpama ini mampu menjana ekonomi dan pemikiran kreatif sekaligus mampu menghindarkan golongan muda terutama remaja terjebak dengan kegiatan tidak sihat. Saya rasa ini adalah satu perkembangan yang baru sebab ini minat ini supaya mereka boleh develop mereka punya skill daripada segi memasang kereta dari pada segi menjalankan kereta, daripada segi kompetisi. Bagi pengurusi penganjur Adrian Dominic, penganjuran program pertama ini mendapat sambutan yang amat menggalakkan terutama daripada para peminat tempatan selain dari Brunei Darussalam, Sarawak dan Semenanjung. Selain menjadi medan pameran dan jualan sebagai koleksi kereta, pihak penganjur juga menyediakan landasan khas sebanyak 183 kaki bagi mempamer kereta berkenaan sekaligus mencatatkannya dalam Malaysia Book of Records. Hot Wheels ni dia ada bermacam-macam jenis kereta lah. Dari yang macam wayang punya gitu. Ya ada banyak tema lah gitu. Sama dia ni memang famous lah sudah satu dunia. Menariknya adalah kita boleh dapat kereta-kereta uh, yang susah mau dapat lah di kedai-kedai. Sebab di sini banyak kolektor kan yang menyimpan kereta-kereta lama, Hot Wheels yang lama tu kan. Hot Wheels ni dia minat kadang-kadang bermula kita dari kecil lagi. Jadi masa kecil kita macam kurang dapat dapat benda ni kan. Jadi sudah kita besar ni baru kita push lah untuk mendapatkan untuk memenuhi minat minat lah. Program dua hari ini dijangka menarik lebih 5,000 pengunjung. Baiklah, paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah petang ini. Kembali bersama Ridwin di Angkasa Puri. Silakan Ridwin.